Eh, masa mencari Nana tak jumpa pun. Selamat datang ke IKEA Damansara. Rindu nak masuk IKEA? Jom, sis nak bawa korang short tour dalam IKEA. Ha, assalamualaikum korang. Sepanjang PKP, IKEA dah buat susun atur baru tau. Sejak tak boleh rentas melebihi 10 km, suasana showroom pun mengalami perubahan. Ini mungkin banyak item dah discontinue dan akan keluar produk baru. Jomlah, tak nak sembang panjang-panjang. Kita intai-intai apa yang menarik kat dalam IKEA Damansara ni. Oh ya, sebelum terlupa, sis nak beritahu sis adalah personal shopper IKEA. Jika anda mahukan perkhidmatan, boleh komen atau tinggalkan nombor telefon untuk sis hubungi ataupun follow page Facebook SF Transportation. Di sana, anda boleh dapatkan link WhatsApp, maklumat perkhidmatan dan juga update terkini tentang perkhidmatan yang sis tawarkan. Jangan risau, sebarang quotation ataupun pertanyaan, insya-Allah sis akan balas ASAP. Setelah PKP, aku rasa macam heaven gila dapat naik. Okay, jom shopping. Ini kelas 10, ini 19. Oh, 19. Okey, kali dengan 2. Masih kosong. So kalau bahagian bedroom kau tak payah lah order-order ni. Memang nak buat kosong. Banyak. Yang mana satu yang punya? Oh ni. Tapi kenapa warnanya lain? Ini adalah trip pertama setelah PKP ketiga. So ini satu customer je. So itu sajalah guys. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Sis nak buat penghantaran. Bye bye.